Hey dan assalamualaikum guys. Hafi di sini, tapi sekarang anda boleh gelar saya Stevie Jobless. Dan hari ini saya akan menunjukkan iPhone terbaru, iaitu iPhone 11 dilengkapi dengan kamera, app dan Play Store. I mean App Store, because you know iPhone app Play Store. Ridiculous. But now you have it. Saya baru je letak dan ia sangat berguna. Anda boleh, sekarang anda boleh download guna Play Store dan tak payah guna App Store tu. App Store tak bagus. Jangan percaya App Store. Itulah dia. Oh ya, yeah. Dan juga yang pastinya benda ni, nampak ni, level ni confirm tak fake. Kat mana nak beli, anda boleh beli di 1711. Ya, yeah, kat 1711. Kat kedai lain tak ada jumpa, kat 1711 je. Sebab tu nama dia iPhone 11. Ada sebab tau saya bagi nama dia. Kenapa besar? Sebab kalau kita cek handphone sekarang ni, makin lama makin nipis. Tapi bila makin nipis, makin ringan. Dan bila makin ringan, orang tak akan rasa berat. Dan bila tak berat, orang tak akan angkat berat. Dan bila tak angkat berat, diorang akan dapat kanser perut. Ya, yeah. Jadi benda ni sangat berguna. iPhone 11 ni akan buat anda jadi kurus kerana anda akan bawa anjing ke mana-mana sahaja anda pergi. Pastikan anda membelinya sekarang. Telefon 1711. Tu je lah, tak ada nombor depan pemandas. Sebab zaman sekarang ni rumit. Tengok, kalau nak telefon polis pun 1999. Panjang, tiga nombor. Saya ada 4 je. Bagus. Oh ya, yeah. Dan kalau anda memang nak tak suka sangat ni, tak apa. Saya ada lagi satu iPhone 11 mini tiny. Apa, boleh panggil apa-apa je. Dan kali ni lebih kecil kerana anda tu lebih sangat tak nak angkat iPad berat-berat tu kan. Beli yang ni lah. Bagus, yang ni pun sama. Tapi kali ni dia dah ada App Store sebab dia bukan Android. Itulah sebab dia. Okay. Terima kasih kerana tengok iklan ini, maksud saya video ini. Jangan lupa untuk beli iPhone 11 dan iPhone 11 mini di 1711, because you can buy it. 7-11.